ayuda, ayuda, ayuda. Drop it. Albi Om Nam ini duduk belakang sana. Nama orang pada pandang pelik tau, sebab aku ada kamera kan. Helmet aku, dan aku harap aku recording. Ya, yeah, aku recording. Alright, so no problem. Cantik wey. Dan aku harap audio video ni nice. Sebab kalau tak nice, I don't know what to say, man. Dah start jam. Eh, hari ni hari Sabtu kan? Lama jam. Ya, rabbit. Cantik, wey. Cantik gila, wey. Oh, aku on the way jumpa dengan Jarib dengan Alip. Alip, Alip. Alip 1M Nasrang Utara. Memang sama gila lah suara korang. Aku sekarang, kalau korang perasan lah, aku try cuba lainkan cara cakap. Waduh, saya hilang jantung dia.
laju, ada yang laju, laju. Mana jarit? Aduh jari, jari. Buka sana ke? Baca ni. Hah? Ini. Hah? Atau tidak ni? Oh, bukan sini. Sana? Sana. Ah. Ya, Iman tadi. Jari, masih tinggal ke member. Aduh. Manakah? Ya. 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 Mana adakah Ali Bikers? Oh, depan ni galer dalam tu weh. Aduh. So, ini sesi pengenalan. Pengenalan, perkenalan. Hai. Hai. Nak kejar weh laju ingat. Weh, jap. Sorry, tergantung kau. They ask you how you are, you just have to say that you're fine. And you're not really fine, but you just can't get into it because they would never understand. Ada dah nampak aku wei dengarkan kau. Aduh wei. Jahat tu. Tipu ah kata dapat slow. Tipu. Dia ada gesang dia. Dia bila gesang dia gerak. Ni tempat aku. Ni kedai aku. Ha. Okey dah mari ali. Ha. Tipu dah kata dapat kali. Ya tu, baik tu. Adeh. Kalau kau nak steal rekod eh. Kena padam ah. Wih. Member. Hello. Kan ah, iya. Tapi kalau tak on tu. Kalau naik motor FZ tak payah on. Sebab dia tak ni. Ini dia punya gegar. Yang ni aku sebab kata 720. 1080 dia crop. Dia tak wide. Oh. Tapi okey lah.
Ya tu letak depan, G letak situ. Nanti audio pakai yang tu lah. Oh, faham. Kita next time. Alamak. Okey. Hati-hati ya sayang. Oh. Banyak ni. Allah. Ya. Ni tengah sekali je. Mana? Ni. Ah, kali je. Pendek. Ha? Pendek. Berapa pun? Ha. Alright guys, tukar motor guys. Wih, rendahnya.